dia minta tolong dan kotak kita memang memang kuat Saya terpaksa turun bantu dia bawa dia anak ke dan buat buat CPR dia buat sampai ke hospital selepas dia sedar bagi hospital lah badai bencana tsunami dahsyat tiba akan berlakunya ombak besar tsunami yang di badai ombak setinggi bangunan 10 tingkat bencana alam terburuk dalam sejarah manusia tiba-tiba satu pakcik bawa motor balik mai bagi tahu sana ombak besar kita tahulah ombak besar biasa ombak besar kita tak tahu bagaimana ombak besar sebelum sampai batu pinggir kita nampak itu ombak ombak seperti luar biasa lihat ombak dia pusing-pusing putih-putih putih tapi dia satu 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 saya jumpa satu bulat mak dia bawa dalam keadaan koma So saya bagi naik dalam ambulan So saya buat CPR Yang lemas sebab kita belum dapat air Sebab masa itu tak mungkin uh, dia punya ombak masih ada lagi So kita tak pasti lagi lah Atau lemah tak lemah kita tak tahu lagi Sampai kita sampai hospital kita patah balik untuk nak ambil yang second ya, Pergi balik baru tahu ada orang uh, lemah lemas dan itulah Kalau di dalam tangan saya, memang saya nampak dia pernafasan ada. Memang saya seronoklah selamatkan dia. Tapi sampai hospital, saya sedar pun tak sedar diri lagi. Dalam hati saya sampai sekarang memang sedihlah. So saya pun tak tahu dia masih dihilang atau masih tak ada lah. Yang pentingnya memang di kawasan-kawasan sini dengan alam tsunami saja, jangan dekat pantai lah. Jangan pergi tengok oi, tengok pantai. Biasalah orang orang manusia. Dia bunyi dia bukan lari. Dia akan pergi tengok. Sekiranya tsunami ada berlaku, siren akan bunyi. Yang pihak meteorologi akan bagi bunyi siren dan anggota-anggota APL akan pergi ke pantai-pantai dah seperti sekarang ada yang bewas ni dia akan buat dia tugas akan minta tancungan atau orang-orang awam di di tepi pantai naik ke tempat selamat Selepas tragedi tsunami 2004, APM mengambil langkah menyeluruh memperkukuhkan sistem latihan pasukan penyelamat pantai. Polisi latihan ditambah baik dengan elemen respon bencana berskala besar. Kecemasan, kecemasan, kecemasan. Minta perhatian kepada anggota penyelamat pantai untuk mengosongkan semua orang awam di kawasan pantai dan menghentikan semua aktiviti pantai dengan serta-merta. Awam Malaysia EPM menubuhkan 49 pasukan penyelamat pantai ataupun lifeguard di seluruh negara bagi menjaga keselamatan orang awam ketika melakukan aktiviti di air. Penubuhan pasukan penyelamat pantai APM pada tahun 2003 merupakan satu langkah strategik yang lahir daripada keperluan nyata negara untuk meningkatkan tahap keselamatan awam di kawasan rekreasi air terutamanya pantai-pantai yang menjadi tumpuan pelancong dan komuniti setempat. Sehubungan itu, terdapat keperluan untuk mempunyai sebuah entiti yang mampu bertindak pantas, cekap dan berkoordinasi di lokasi-lokasi yang menjadi tumpuan pengunjung atau lokasi-lokasi berisiko dengan insiden-insiden kecemasan di pantai. Hey! Hey! Yeah! Saya Prebek Petahan Awam Muhammad Irfan Biharis Berasal daripada Pokok Senar Kedah sudah berkhidmat di dalam Tahan Awam sudah hampir lima tahun. Sekarang saya bertugas sebagai anggota penyelamat pantai di Langkawi. Pada mulanya, saya ditugaskan di PIKOT, iaitu Pusat Kawalan Operasi Daerah. Kemudian, sebelum saya masuk tu saya tak tahu pun kata ada penyelamat pantai dekat sini. Selang dua tahun tu saya berminat dengan penyelamat penyelamat pantai. Kemudian saya terus minta kebenaran daripada PPAD lah untuk ke penyelamat pantai. Jadi daripada segi perspektif kepimpinan tertinggi, saya melihat evolusi ini sebagai satu manifestasi keperluan semasa negara yang semakin kompleks. Anggota pasukan penyelamat pantai ini sentiasa dinasihatkan ataupun diingatkan berkali-kali untuk sentiasa meningkatkan kekuatan fizikal dan juga mental supaya sentiasa dapat menjalankan setiap apa tugasan dan pengoperasian dengan keadaan baik. Pasukan ini unik kerana menggabungkan strategi latihan fizikal yang lasak, kecekapan teknikal penyelamatan di air dan pemahaman psikologi komuniti. Kawasan kawalan APM merangkumi pantai-pantai tumpuan awam yang dikenal pasti berisiko tinggi persediaan daripada fizikal untuk jadi seorang penyelamat pantai adalah kita haruslah bersedia dari segi fitness itu yang pentinglah sebagai anggota penyelamat pantai dari segi mental pula kita kena tahan panaslah tahan panas tahan aa, uh, dari mulut oranglah uh, selalu kita dekat pantai ni banyak operator-operator pantai seperti jet ski uh, dan lain-lain lah pelanggan uh, uh, klien tu kadang-kadang dia tak dia tak berapa nak dengar cakap lah kan dia orang mandi apa semua kan kadang-kadang kita yang perlu pantau dan kita juga uh, panggil jugalah uh, be wash untuk pastikan benar ni berjalan dengan lancar lah kita katakan mereka pun turun sekali untuk uh, beritahu dekat klien tu supaya boleh mandi tak boleh mandi tugas utama pasukan penyelamat pantai uh, DAPM ni kedah khususnya di APM daerah Langkawi ni adalah tidak lain tidak bukan adalah untuk memantau uh, kawasan persekitaran di pantai yang pertama yang kedua uh, sentiasa menjalankan rondaan dan seterusnya sentiasa menasihatilah uh, pengunjung-pengunjung supaya sentiasa dalam keadaan kata Selamat di sekitar pantai. Kita ada dua bendera, bendera merah kuning kita dibenarkan untuk mandi di kawasan pantai. Bendera merah tidak sama sekali untuk berada di dalam air. Jika kalau nampak di sekitar pantai ada bendera merah, itu kawasan berenang tidak selamatlah. Jika nampak bendera merah-kuning dinaikkan itu adalah kawasan yang selamat untuk kita berenang itu dari segi medik, CPR apa tu yang tu adalah asas sebelum kita masuk dalam pertahanan awam itu adalah asas penting yang kita kena belajar dan itu adalah khusus penting untuk kita sebelum kita masuk ke pertahanan awam lah seterusnya juga uh... Anggota ini juga dilatih untuk menggunakan peralatan peralatan penyelamat uh, di pantai. Tidak di, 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 ketinggalan juga uh, anggota penyelamat pantai ini seringkali terlibat dalam simulasi kejadian sebenar supaya anggota pasukan penyelamat pantai ini sentiasa bersiap siaga dengan keadaan latihan sebenar bagi memastikan anggota pasukan penyelamat pantai ini sentiasa dalam keadaan kesiapsiagaan yang tinggi prosedur dari segi anggota mestilah bersedia sebelum mengambil kes uh, dari segi PPE lah PPE tu personal equipment uh, dari segi glove face mask sebelum kita respond kes lah sebenarnya dia bergantung kepada kes kalau kes lemas dengan jarak yang jauh kita menggunakan sebot kalau dengan jarak yang dekat kita akan menggunakan rescue tube uh, rescue tube ni sesuai untuk orang yang tidak sedarkan diri dan sedarkan diri. Okey. Dari segi rondaan pula kita akan buat uh, dalam 12 jam kita bertugas, kita akan buat tiga kali rondaan iaitu pukul 11 pagi, 2 petang dan 5 petang ini uh, dia orang uh, ada dia punya operasi itu rondaan lah, rondaan ni dia ronda saja untuk memastikan semua keselamatan pengunjung-pengunjung kat sini terjamin lah sebab kita kat sini ada musim lah uh, musim iaitu musim ketujuh ataupun musim kita panggil musim barat, perkalun so tugas Baywatch ni memastikan semua pengunjung-pengunjung kat sini uh, selamat lah macam kita operator pun tengok juga, tapi untuk Baywatch ni, depor tugas mereka lagi lagi berat lah sebab nak tengok pengunjung-pengunjung ah, kat sini. APM turut melatih anggota secara berkala melalui latihan lintas agensi serta menekankan elemen public engagement dalam operasi harian. Dari rondaan tu kita akan jumpalah, jumpa jumpa pengunjung-pengunjung okay, dan beritahu keadaan semasa. Satu lagi inisiatif adalah kita memberi brosur di mana brosur tu tulis apa itu penyelamat pantai dalam fungsi-fungsi di lama pantai. Dalam konteks keselamatan pantai, masyarakat bukan sekadar penerima maklumat. Mereka adalah barisan pertama pengawas risiko. Melalui latihan komuniti, kempen kesedaran dan penyertaan dalam program seperti komuniti siaga, kita jadikan orang awam sebagai sebahagian daripada solusi. cabaran yang sering anggota pasukan penyelamat pantai sentiasa hadapi tidak lain tidak bukan adalah untuk sentiasa menasihati uh, ataupun mendidik pengunjung-pengunjung uh, yang hadir ke pantai untuk sentiasa mematuhi setiap arahan yang uh, kita berikan. Kadang pengunjung tu tak faham uh, sebab apa kita tak bagi mandi. Kadang ada juga pengunjung yang nak juga mandi. Sedangkan kita dah bagi amaran sebab ombak yang kuat, dia pun nak juga mandi. Ada yang boleh dengar cakap, ada yang kadang kita tegok dia tak macam, eh aku main dari jauh, aku nak mandi. Ha, macam tu. Bila kita tegok tu, kita cakap dengan bahasa yang elok. So dia pun macam, ok sekejap kami naik macam tu. Dari segi kita panggil pelancong, tak mau naik juga. Kita kena panggil juga kena paksa juga untuk dia naik kena fahamkan dia juga untuk dia naik ha, macam tu lah ha, sebagai seorang penyelamat pantai kami pun dah bagi tahu lah kalau jadi ha, kes ataupun obo-obo kan cepat-cepat datang kat kami lah macam tu lah so kami takkan takkan ambil benda tu macam kena ikut sekolah macam tu ha. so kami akan rawat juga lah Jadi meletakkan APM selaras dengan objektif penubuhannya sebagai agensi yang bertindak menyelamatkan nyawa dan harta benda orang awam dalam situasi kecemasan memerlukan anjakan budaya kerja, peningkatan kompetensi, keyakinan masyarakat serta kepercayaan stakeholder. Kerjasama antara operator pantai, kerjasama kami in case kalau operator pantai dapat kes, mereka akan terus kontak kami lah kontak menara kawalan yang berdekatan ataupun depa akan terus bawa mai uh, mangsa itu terus ke menara kawalan lah. Dia satu keperluan lah. Keperluan sebab apa tahu? Sebab satu di pantai ni kalau berlaku sebarang kemalangan ataupun nilah okey uh, ni dia ialah ya, fast response yang pertama yang kita akan panggil lah. Sebab itu memang keperluan. Kalau contoh tak ada, kan, kita sendiri operator pun tak ada basic untuk uh, buat rawatan awal. So bila uh, bewas ni ada, dia orang ialah yang kita panggil memang penting untuk pantai ini. kita latih anggota kita supaya sentiasa dalam keadaan bersedia walaupun dalam keadaan ribut sebagaimana sekalipun anggota ini dapat menjalankan operasi mengikut SOP yang ditetapkan seperti yang di latihan yang kita berikan kepada mereka yang pertama kalau nak masuk bertugas sebagai anggota penyelamat pantai adalah berenang mesti mahir fitness medik dan kursus penyelamat pantai. Pusat latihan akan anjurkan satu kursus uh, di mana anggota penyelamat pantai wajib hadir ke kursus untuk masuk menjadi sebagai seorang anggota penyelamat pantai. Kursus medik akan diajar choking, CPR dan balutan. Itu adalah asas. Okay, untuk kursus renang pula, kita akan diajar dari segi teknik yang betul untuk berenang. Khusus menyelamat pun kita ada. Khusus menyelamat dia diajar cara-cara menyelamat. Kami dari Pesara penyelamat dengan a uh, bisboy ni so kami memang selalu ber berkomunikasi ha, memang rapat. Mungkin kalau contoh ada lemas kalau kami lambat pun akan respon dulu. So sampai dekat a uh, pantai kami yang sambung untuk respon ya. Maknanya uh, kita pun dengan depa ni tak ada masalah pun. Ha, macam depa mai kita bagi tahu. Ha, macam depa kita tak kena pun depa bagi tahu macam tu. Macam family. tetapi uh, mungkin yang kata apa bukan masa dia bukan masa kita lah mungkin ajar dia dah tentukan lah lemah dua orang selamat seorang ha, macam tu ha, so waktu tu macam waktu maghrib lah kan kita nak kita cuba selamat tapi tak boleh ha, macam tu cuma seorang je selamat di lama pantai ni akan panggil lah setiap ke tujuh petang akan panggil untuk yang mana pengunjung-pengunjung pantai yang masih berada di dalam laut yang masih mandi kita akan panggil untuk naik ke atas pada hari tersebut dia tak mau naik ke atas lepas tu uh, nak azam maghrib tu terus jadi lemas lah waktu tu memang operator akan bagi info dekat penyelamat so bergegaskan dekat lokasi tersebut dia panggil, dia jerit panggil kami satu lagi ada tim dia juga yang lari ke menara kami panggil kami dalam menara dan kami terus geraklah untuk buat penyelamatan psikologi uh, adalah cabaran utama untuk anggota kita ketika mereka nampak uh, apa mayat yang mereka temui itu adalah cabaran dari segi oh. trauma yang anggota kita terima. Ombak ombak yang kuat akan tarik arus dalam air itu akan tarik dia ke tempat yang lebih lah. Dekat situ bila arus bawah bawah ombak tu tarik, ha dekat situlah lakunya lakunya perpisahan antara depa tiga ni. Seorang yang dapat diselamatkan. Dalam insiden yang melibatkan kehilangan nyawa atau hampir gagal, kutaman saya ialah memastikan command and control dikekalkan secara tenang dan strategik tindakan pantas seperti audit operasi, penilaian pasca insiden dan penambahbaikan segera dilaksanakan. Kalau untuk yang insiden ni banyak banyak insiden. Kat sini yang dekat parti ni banyak insiden. Cuma kecederaan tu ada yang serius, ada yang tak lah tu kalau serius tu saya pernah tengok uh, boat uh, langat jet ski lah yang tu teruk lah yang tu waktu jadi tu operator dekat operator yang bagi tahu sebab waktu kejadian tu mama kami duduk dekat pantai pun kami dengar bunyi benda yang kuat meletup di mana boat boat parasailing tu tak nampak lah tak nampak jet ski tu dan depa bertembung mangsa muka ni memang tak nampak lah Memang dah hancur lah. Moh dia tangan uh, sini patah. Uh, ayah dia sini koyok. Uh, itu yang teruk setakat tahun ni lah. Bawa mangsa ke darat untuk rawat. Memang suka kan? Okay, kita akan panggil Bewos. Bewos akan respon cepat, akan ambil dan buat rawat, -rawat lah. So, panggil ambulans, hantar ke hospital. APM Negeri Kedah berhasrat untuk memperkasakan lagi pasukan penyelamat pantai di Negeri Kedah ini khususnya di daerah Langkawi ini dengan penambahan anggota pasukan penyelamat pantai yang terlatih lebih ramai. Kita perlu lebih proaktif bersedia menghadapi kejadian luar jangka seperti ribut di pantai, air pasang besar, kehadiran kehidupan berbahaya marine atau kesesakan kehadiran pengunjung pantai. Saya yakin bahawa pasukan ini penting dan mustahak dan perlu diperkemaskan dengan kemahiran, peralatan dan teknologi terkini. Di APM, kita bina insan, bukan hanya anggota, kita bina karakter, bukan hanya kemahiran. Namun, saya percaya dengan semangat setia berkhidmat dan pendekatan kepimpinan inklusif Cabaran ini mampu diterjemah kepada peluang untuk APM terus maju ke hadapan.